disebutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlu 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasukhul khaira illa Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Yang dihormati ustaz pengacara majlis, yang dihormati pegawai-pegawai kanan, pegawai-pegawai dan kaki tangan lembaga hasil dalam negeri, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadiri dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita dapat berhimpun dan dapat dipertemukan. Mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini saya nak petik amalan. Salah satu daripada amalan yang boleh kita buat dan dituntut kepada kita untuk melakukan dalam kehidupan kita pada waktu pagi. Pada waktu pagi, tuan-tuan boleh buka pada muka surat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pada muka surat, salli ala Sayyidina Muhammad 24. Muka surat 24. Yang sebelum itu telah saya bahaskan dalam salli ala Sayyidina Muhammad kuliah subuh saya semalam. Dan hari ini insyaAllah untuk tuan-tuan saya pilih amalan yang boleh kita buat pada waktu pagi. Kita ni tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam hidup ni kena ada amalan. Sebab bekal tak ada, bekal tak ada. Tahu bekal tak ada? Tuan-tuan clear kan? Dengar okey kan? Macam berdengung sikit tak? Tuan-tuan boleh faham ke saya cakap apa ni? Bila cakap utara boleh faham kan? Tuan-tuan tak faham pun aku buat-buat faham. Kerana bass kuat sangat ni, tak boleh kata slowkan sikit bass dia tu. Tak ada teknisyen dia? Boleh, boleh ya, clear. Salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, dalam hidup kita ni kena ada amalan. Daripada bangun tidur sampai tidur balik ni tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, pastikan ada amalan-amalan khususi yang kita yang ada sebagai bekal dalam kehidupan kita untuk kembali bertemu dengan Allah. Tuan-tuan jangan rasa tuan-tuan hidup lama. Mana? Salli ala Sayyidina Muhammad. Kayu basikal mati tuan-tuan. Umur baru 17-18. Tuan-tuan jangan anggap tuan-tuan yang umur 30, umur 40-50 ni tuan-tuan sekalian ni boleh hidup lagi 10 tahun. Faham sikit maksud saya? Sedangkan kita tahu yang salli ala Sayyidina Muhammad dah berlalu dalam kehidupan kita, dalam keadaan kita banyak meninggalkan amal dulu. Sebelum, selepas baligh sampai umur kita sekarang, tuan-tuan cuba pejam mata tengok apa amal sebenar-benar yang kita buat yang nak ditimbang di sebelah kanan mizan kita tu. Salli ala Sayyidina Muhammad. Berbanding dengan dosa dan maksiat yang seronok-seronok, sedap-sedap kita buat. Amal bukan sedap, tak selesa, tak seronok. Nak bangun sembahyang sunat, tuan-tuan ingat senang ke? Berat oh. Tapi nak karaoke, syok tak? Tak payah suruh pergi sendiri. Nak bangun sembahyang, tuan-tuan subhanallah, salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu ulama tu kata apa? Nak masuk syurga, bukan kena duit. Tapi nak masuk neraka, kena duit pun sanggup bayar. Tuan-tuan ingat orang minum arak. Ingat free kan minum arak? Mahal tu. Tu pun sanggup bayar nak masuk neraka. Salih ala Sayyid Muhammad. Betul tak tuan? Pergi karaoke. Ada orang kata. Macam marah aja muka. Salih ala Sayyid Muhammad. Baru ni dekat. Saya baru balik umrah. Baru balik 2 hari umrah, main Johor. Salih ala Sayyid Muhammad di Masjid Nabawi, di sof yang pertama atau sof yang kedua, pakcik
sedang menunggu sembahyang subuh, ada azan, nak tunggu nak tunggu azan subuh, nak tunggu azan subuh waktu sahur tu, tapi tak sahur lah, nama waktu tu nama waktu sahur, walaupun tak makan sahur, waktu tu memang nama dia waktu sahur. Dia duduk tunggu sambil baca Quran, baca Quran tu. Lepas tu mungkin dia duduk berasa macam tak apa nak sedap ke badan dia, dia ambil Quran tu dia bagi kat orang sebelah. Kemudian la ilaha illallah, dia kata macam tu ya. Kemudian dia rebah dan dia meninggal waktu tu. Tuan-tuan bayang. Real punya tuan. Sallallahu alaihi Muhammad. Meninggal pada waktu yang paling cantik, meninggal di tempat yang paling cantik, waktu musim di Masjid Nabawi. Tuan silan Sallallahu alaihi Muhammad dalam keadaan tengah baca Quran, kira tengah baca Quran lah tu, dia nak rebah tu kan, ingat. Mengucap di akhir hayat dia, Nabi SAW kata apa? Man akhiru kalam bila ila dakhala jannah, siapa yang akhir kalam dengan ya Allah akan masuk syurga. Tuan-tuan, waktu pula waktu paling cantik, ya Allah, semua komplit, tentu agak syurga ke neraka dia tu. Syurga dia takut. Tu lama kata apa? Salih Allah Syed Muhammad, orang akan mati entah benda apa yang dia suka buat. Seorang itu akan mati entah benda apa yang dia suka buat. Tuan-tuan suka buat apa dalam hidup? Ada orang suka zikir, dia mati celah-celah zikir dia. Ada orang suka semayang, dia akan mati celah semayang dia. Ada orang suka karaoke, dia mati. dia akan mati atas celah-celah apa yang dia suka buat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dan masalah dia, mati itulah ending, bukan ending. Mati itulah permulaan kepada kehidupan kita yang sebenar-benar. Itu dia punya point dia. Kalau kat situ cantik, cantiklah sampai bila-bila. Tapi kalau teruk kat situ, teruk sampai bila-bila. Ha, Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ini macam mana nak dapat perfect? Perfect kematian. Kematian yang sempurna pada waktu yang sempurna, pada time yang sempurna, pada ketika yang sempurna, pada amalan yang sempurna. Itu berdasarkan kepada amalan yang kita buat sepanjang hidup kita. Kisah benar. Dekat rumah saya, di rumah mak saya di Perlis, mak saya, si asal orang Perlis, mak di rumah sebelah rumah mak saya tu ada Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tanah kami yang ada orang beli. Jadi dia beli tanah tu untuk buat laluan ke rumah dia. Tanah dia dibeli belakang kat situ. Jadi dia beli tanah saya tu untuk buat laluan ke rumah dia. Cikgu, dia buat rumah dia tu untuk dia duduk selepas dia pencen. Dia dekat-dekat nak pencen lah. Jadi dia buat rumah tu untuk dia nak duduk selepas dia pencen. Setiap hari dia akan mai tengok rumah dia tu, dia akan urus dengan kontraktor. Dia punya planning dah lama. Sampai tuan-tuan tiba-tiba dia kena chronic diabetic. Dia masuk admitted ke hospital, doktor kata dia dah tak ada harapan dah. Dia sedang nazak. Waktu dia duduk nazak tu, tuan-tuan tahu dia duduk kata apa? Anak-anak duduk main, duduk mengucap, mengucaplah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuan-tuan tahu dia duduk sebut apa? Kontraktor mai dah hari ni. Tukang mai dah hari ni. Bata dia pahantak dah lagi. Dia duduk ulang yang tu. Dia kata, mengucaplah la ilaha illallah. Ni tukang mai dah lagi. Ni kontraktor mai dah lagi. Dia duduk ulang tu, tuan-tuan. Pasal apa agak ni? Pasal itulah yang dia duk fikir sepanjang hidup dia. Waktu dia nak mati, yang itulah dia fikir. Tuan-tuan faham tak? Apa yang kita duk fikir sangat, apa yang kita duk hajat sangat, apa yang kita duk usaha sangat, itulah yang akan mai pada hari kita nak mati. Walhal pada waktu tu kamu sangat-sangat memerlukan untuk kamu berhubung semata dengan Allah. Yang lain tak boleh fikirlah. Tapi syaitan akan buat main. Ulama sebut waktu nak mati ni macam orang bermimpi. Orang mimpi, tuan-tuan sekalian, kita ni akan mimpi benda yang apa yang kita fikir sangat. Baru beli kereta, bukan baru beli kereta, baru beli dan baru bayar deposit kereta. Baru bayar deposit kereta. Tidur malam mimpi apa? Kereta. Mimpi pergi tukar sport rim.
Mimpi-mimpi buat tinted. Tukar exhaust. Lagi tak dapat kereta tu mimpi yang tu. Allahumma sayyidina. Macam tu lah waktu nak mati. Apa yang kita duk pikir sangat, usaha sangat, usaha sangat, dia akan mai pada waktu kita nak mati tu. Jadi subhanallah. Tuan-tuan, umpamanya satu lori. Lori, kalau dia accident, apa yang akan tumpah ialah benda yang duduk di belakang lori tu. Kalau lori tu bawa sayong, terbalik dia, tumpah dia apa? Sayong lah. Kalau lori tu bawa tanah, terbalik dia tu, keluar tanah lah. Waktu kita, tuan-tuan, orang yang akan mati, apa yang akan keluar daripada kalam dia, ialah apa yang duduk dalam hati dia. Kalau hatinya selalu berzikir, ingat pada Allah, waktu dia nak mati, dia akan ingat pada Allah. Tapi kalau dalam hidup dia, dia semata ingat kepada dunia, waktu dia nak mati, dia akan ingat kepada dunia. Sebab tu, nak bagi ada amal. Saya susun buku ni, tuan-tuan, bukan nak tunjuk kata bagus dan baik, tak. Susun buku ni supaya kita kita masing-masing ada benda yang kita buat. Kita nak buat banyak benda, tuan-tuan. Tuan-tuan duk mengaji selalu. Lembaga Hasil ni saya puji sangatlah. Setiap negeri, tuan-tuan sekalian, mesti ada kuliah. Baguslah, tuan-tuan. Saya pergi sampai ke Sabah, Lembaga Hasil pergi kat Sabah. Salih Allah Syumat. Mai kat Johor dua kali dah mai kat sini. Salih Allah Syumat. Dekat Penang, Lembaga Hasil selalu buat. Dan saya yakin, tuan-tuan selalu duk dengar kuliah. Tapi yang duk mengaji tu, berapa banyak benda yang kita mengaji tu lekat jadi amal kat kita. Mengaji dah berapa lama lah. Ustaz macam-macam mengajar lah. Tapi dalam banyak-banyak tu, berapa banyak yang kita lekat. Ni, semua orang duk ni, kalau ada 10 kuliah, 10 dia duk ada. Tapi orang lain lekat amal. Pasal apa kita tak lekat amal? Takut ilmu yang kita mengaji tu tak ada manfaat. Ataupun ilmu yang kita mengaji tu kita tak convert dia jadi amal. Nak convert jadi amal ni, tuan-tuan, dia kena ada usaha. Antara usaha dia ialah allocate waktu untuk kita beramal. Orang duk cerita buat amal ni dapat pahala ni, buat amal dapat pahala ni, buat amal. Tapi kalau dia tak allocate waktu, dia akan hilang, dia akan lupa. Jadi saya usahakan untuk allocate waktu tu untuk tuan-tuan dalam bentuk jadual. Tuan-tuan boleh tengok dekat dalam tu, dia ada jadual. Muka surat 23 sebelum tu. Kita tengok itu jadual yang kita boleh buat pada waktu pagi. Kita akan go through satu demi satu, insya-Allah, mudah-mudahan dia jadi manfaat. Baik, muka surat 24. Salih Allah Syed Muhammad. Amalan yang kita boleh buat bila kita bangun daripada tidur pagi-pagi, Salih Allah Syed Muhammad. Yang pertama dia, selepas daripada masuk waktu subuh, tuan-tuan tolong jangan tinggal satu sembahyang yang sangat hebat. Bangun saja tidur, ni cerita sebelum tu kita ada qiyamul lail lama tu lepas darah. Sebelum bila azan saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan saja, tuan-tuan tolong jangan tinggal dua rakaat sebelum sembahyang subuh. Dia panggil sunat fajar. Sunat fajar. Ada orang tanya, ustaz, sunat fajar dengan sunat subuh tu bezakah? Sunat fajar dengan sunat qabliyah subuh itu bezakah? Ulama kata sunat fajar dan sunat subuh itu sunat yang sama. Sebab panggilan untuk sembahyang subuh ialah sembahyang fajar. Lepas tu kalau tuan-tuan beli jam waktu sembahyang tu, kalau beli di negara Arab, dia tak tulis subuh, dia tulis fajar. Baik. Sebaik kita mendengar azan subuh, maka bergegaslah ke surau atau masjid untuk mengerjakan solat subuh secara berjemaah. Namun sebaik selesai saja azan dikumandangkan, sangat digalakkan untuk kita melakukan solat sunat fajar dua rakaat. An Aisyah radhiyallahu anha, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, rak'atul fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dua rakaat fajar adalah lebih baik daripada dunia dan apa yang ada padanya. Subhanallah. Tuan-tuan, ini bukan benda sikit-sikit. Ini bukan rugi RM1,000. Ini bukan hilang RM10,000.
Semalam saya pergi Singapura. Ya, semalam saya pergi Singapura. Pergi ke masjid masjid Sultan. Ya. Lepas tu masuk tandas dia. Waktu saya nak tunggu tu tiba-tiba ada orang keluar pada tandas, saya masuk tandas. Masuk-masuk tengok tuan-tuan, jumpa wallet dekat dalam tandas. Beg duit. Tebal tuan-tuan beg duit dia. Tebal. Saya ingat tebal sangat tu yang dia kena nak duduk tu dia kena buka sebab tebal sangat. Tebal tu wallet dia sungguh-sungguh yang saya tak rajin saya nak ambil gambar tu sebab tebal sungguh lah wallet dia. Tapi kita jenis wallet tebal tu bukan tebal duit, tebal kertas. Risik tu apa cara kata. Tebal insya-Allah Rabbi. Tuan-tuan subhanallah. Alhamdulillah jumpa dengan saya tu. Kan? Kita ambil lah, kita tak ambil lah. Ambil tu saya ingat saya bulan poket tu sebab saya nak pergi bagi dekat security masjid tu kan ada security gitu. Takut sekali kalau kita tinggal kat situ lagi orang lain pula yang ambil. Tuan-tuan saya hebat. Rupa-rupanya tuan-tuan dia tunggu dekat luar. Dia pergi dah masuk masjid lah. Dia bergegas pasal orang tengah semayang. Waktu tu orang dah semayang. Kami sampai orang dah semayang asar. Jadi subhanallah tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, saya dah jamaah dah. Jadi saya tak semayang lah asar dengan jemaah tu. Saya pergi ke toilet. Dia kelang kabut sebab orang dah semayang lah. Dia nak bagi dapat rakaat tu. Dia cepat-cepat masuk toilet. Dia keluar lari-lari-lari nak pergi semayang tuan-tuan sekalian. Elok-elok masuk masjid, tengok-tengok wallet tak ada. Dia jadi semayang lah. Tak jadi tu tak, patah balik. Sebab apa? Ni wallet tinggal tu. Wallet ni lebih penting daripada sembahyang jemaah tadi ni. Subhanallah, salli ala si Muhammad. Tuan-tuan, dia tunggu dekat luar toilet. Bila saya keluar-keluar tengok apa semua, jumpa ada wallet saya. Oh, ada dalam poket saya, saya bagi kat dia. Salli ala si Muhammad tuan-tuan. Kalaulah hilang wallet tu, tuan-tuan, boleh demam seminggu. Kalau tuan-tuan hilang 1,000, seminggu demam pun tuan-tuan, jangan main-main. Demam tak kebah. Pasal apa ni? Hilang 1,000. Kalau hilang 10,000, oh sebulan demam. Subhanallah sangat. Kalau hilang 1,000,000 lagi banyak. Oh ya Allah, juta pun tak ada nak hilang apa Ustaz. Tapi tuan-tuan boleh bayang tak Ustaz Ali Syed Muhammad, kalau hilang dunia dan segala isi dia. Ni siapa ada tanah sekeping dekat JB ni, Pekan JB ni, kaya kan. Dia nak mahal dah tanah ni. Mahal lah. Mahal subhanallah. Ustaz Ali Syed Muhammad dekat Singapura kan, kan dia punya rumah-rumah dia tu macam semua macam apa dia panggil, sarang burung tu kan. Bukan sarang burung, macam apa punya dia, flat-flat-flat ni kan. Dia kata, Ustaz, kami mampu duduk rumah macam ni je lah. Kalau landed-landed memang tak mampu dah, terlalu mahal. Tengok Salih Allah Syed Muhammad tentang, lepas tu tengok ada satu landed rumah-rumah, terrace rumah sebiji-sebiji banglo tu. Kata, yang ni rumah ke ni? Oh, dia rumah. Dia kata, subhanallah, ni orang paling kaya yang boleh duduk sini. Sebab mahal sangat. Tuan-tuan Muslimin, kalau kita ada sekeping tanah kat Singapura ni, ya Allah, kaya raya lah. Tengok. Kalau ada sekeping tanah 1 ekar dekat ni, town center ni, ya Allah, kaya lah. Ini bukan 1 ekar dekat JB. Setiap inci tanah di dunia ni dia punya. Setiap inci tanah dalam dunia ni dia punya. Atas darat, dalam laut, you name it, semua tanah dekat dalam dunia ni semua geran nama dia. Kaya tak? Kaya. Setiap bangunan yang duduk atas tanah tu dia punya. Setiap kenderaan yang berlekar atas tanah itu dia punya. Setiap duit yang ada dalam dunia ni semua dia punya. Kaya tak orang ni? Kaya. Tapi ada orang lebih kaya daripada dia. Orang yang buat 2 rakaat sebelum yang sebut tadi. Siapa tak buat rugi lah. Macam tak pernah mengaku. Eh. Macam tak buat je kaya. Rugi lah. Rugi. Rugi dunia dan segala isi. Sebab Nabi kata apa? Ini lebih hebat daripada dunia dan segala isi. Bukan dunia dan segala isi. Lebih hebat. Khairun mina dunia mafia. Siapa tinggal rugi. Dan kita dah tinggal punya banyak tuan-tuan. Berapa lama tak buat. Daripada baligh dulu tuan-tuan sampai sekarang. Berapa hari je yang kita betul-betul buat. Yang lain semua kita tinggal. Habis dah dapat ilmu ni. Nak tinggal lagi tak? Nak tinggal tak? Tak pun tinggal dah lah. Tu pun dia tinggal juga. Tak percaya tengok esok. Aduh, subhanallah.
Allahumma salli sebab tadi sebab tu nak kena mujahadah sikit, mujahadah. Tuan-tuan boleh bayar rugi Allah. Nah. Jadi start esok 2 rakaat sebelum main subuh, dan yang tinggal lah, yang tinggal lah. Salat sebab rugi. 2 rakaat sebelum main subuh ni tuan-tuan, dia nama sunat rawatib. Sunat rawatib. Sunat rawatib dengan maksud sunat yang mengiringi sembahyang fardu. Ada sebelum, ada selepas. Dalam sunat rawatib ini, dia ada sunat yang muakkad dan sunat yang ghairu muakkad. Sunat yang muakkad yang ini sunat yang dituntut, dan sunat yang biasa. Ulama sebut sunat yang muakkad ada 10. 10 rakaat sunat yang muakkad, maksud dia 5 sembahyang. Berdalilkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salli ala sayyidina Muhammad, an ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu qala hafiztu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 10 rak'atin, rak'ataini qabla dhuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'da al-maghrib wa rak'ataini ba'da al-isha'i wa rak'ataini qabla as-subhi. Daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan 10 rakaat. Ini dalil 10 rakaat sunat muakkad. Paling tidak yang ni jangan tinggal. Paling tidak yang ni jangan tinggal. Nabi SAW kata apa? Iaitulah 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepasnya, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Ni paling tidak jangan tinggal. Pasal apa kita kena buat solat sunat? Tuan-tuan, pasal sembahyang fardu kita tak sempurna. Sembahyang fardu subuh tadi, siapa? Cuba angkat tangan. Siapa yang sembahyang subuh tadi dia khusyuk sangat? Cuba angkat tangan. Ui, ada. Allah SWT. Mana ada khusyuk? 40 tahun semayang, satu pun tak pernah berjumpa khusyuk. Kita, tuan-tuan, saya tak tahulah, saya lah. Teruklah, ya Allah. Ni, yang mana satu sunat aba'af, yang mana satu sunat hay'at, yang mana satu rukun qawli, yang mana satu rukun fi'li, yang mana satu rukun qalbi pun tak tentu punca lagi. Apakah yang menyebabkan, apakah syarat sah daripada rukun qawli? Apakah perkara yang kalau kita buat dalam rukun qawli itu menyebabkan tidak sahnya rukun qawli kita, menyebabkan rosak rukun sembahyang yang 13 tu? Siapa boleh main duduk depan ni bercerita satu-satu? Saya nak tanya tengok. Ha, sekejap. Fatihah pun tunggang-langgang eh. Makhrajnya macam mana? Syaddahnya macam mana? Apa benda-benda? Allah, tuan-tuan sekejap macam-tuan. Kalau kita cek sembahyang kita tu, hancur. Sedangkan kunci pintu tuan-tuan semua buat amal macam-macam. Salih Allah Sayyid Muhammad, sedekahnya hebat, pergi haji pun ada-ada, umrah berulang-ulang tuan-tuan sekalian. Tapi semua tu Allah akan cek apabila urusan semayang dia selesai. Awalahu yuhasabu bi'abdan yaumul qiyamah as-salatuhu aw qama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benda paling awal sekali yang Allah akan cek nanti di yaumul qiyamah ialah sembahyangnya. Idza salat salat amalu kullu wa idza fasada fasada amalu kullu. Kalau elok sembahyang dia, barulah Allah nak tengok amalan yang lain. Kalau buruk sembahyang dia, maka buruklah amalan yang lain. Ibarat dia macam nilah tuan-tuan. Salih Allah Sayyid Muhammad. Orang meniaga, kalau buat clock model 1000, dapat balik 1000, dia panggil apa? Pulang modal, break even. Tengok lah. Salih Allah Sayyid Muhammad. Kalau buat clock model 1000, dapat balik 800, dia panggil apa? Rugi. Buat clock model 1000, dapat 1200, untung. Tuan-tuan buat sempurna semayang tuan-tuan, cantik semayang, break even. Break even. Tapi kalau semayang tak cantik, khusyuknya tak ada, fatihahnya apa tunggang-langgang, banyak benda-benda rosaklah semayang, dia jadi rugi. Bila rugi, nak tampung dengan apa? Makcik,
Nega nasi lemak macam mana? Duk rugi je Ustaz. Duk buat gelok model 1000 dapat 800. Tu yang makcik meniaga top up. Sambil dia meniaga nasi lemak tapi tu jual top up. Habis top up ni pasal apa jual top up ni? Ni bukan perniagaan utama, dapatlah untung sikit-sikit, boleh tampung-tampung tu. Habis paling tidak pun tak rugi, dapat balik modal pun cukup dah. Faham tak dia? Kalau tak ada top up kita ni tuan-tuan, nak top up dengan apa? Semayang kita tahu, semayang kita sangat teruk. Malaikat hamba aku ni dia semayang tak? Semayang ya Allah, tapi macam kembu. Dia semayang sunat tak? Ada, ambil pala main sunat itu, tampung-tampung bagi sempurna elok, baru nak kira yang lain. Tapi kalau tak ada semayang sunat, nak tampung apa? Sebab tu muslimat, lepas bagi salam, Allah suruh kita istighfar. Astaghfirullahalazim. Nah, tu kena sebut elok. Sanalah semua. Pasal apa istighfar? Kan kita baru sudah semayang. Istighfar ni kalau buat dosa, bila buat silap, astaghfirullahalazim. Pasal apa istighfar? Kan tadi buat silap. Tapi lepas semayang, nak istighfar apa? Semayang bukan buat dosa, semayang buat baik. Pasal apa Nabi suruh istighfar? Sebab nak minta ampun atas kecacatan-kecacatan dalam semayang kita tadi ni. Faham tak ni? Dah tahu semayang kita tak elok, mujahadahlah sikit untuk bangkit semayang sunat. Sagi lepas zuhur, jangan siapa pun yang duduk ada kat sini, yang dengar kuliah pagi ni, lepas semayang zuhur sagi, dia bangkit, terus tak bangkit semayang sunat. Boleh tak? Siapa tak buat jaga. Allahumma salli ala sayyidina. Buatlah, bukan untuk orang lain, untuk kita. Tak? Sampai satu hari tuan-tuan akan merasa gelisah kalau tuan-tuan tak sempat buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, nak kena rush, nak kena rush. Dia bangkit tu dia merasa gelisah. Ish, ada benda yang tak kena ni. Apa dia? Tak sempat main sunat. Faham tak? Nabi SAW sebut lagi dalam satu hadis yang lain, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salli ala sayyidina Muhammad, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad, man thabara ala 16 rak'atan min sunnati nabi min sunnati banallahu lahu baitan fil jannah, 4 raka'atan qabla dhuhri wa raka'ataini ba'da wa raka'ataini ba'da al-maghrib wa raka'ataini ba'da al-isya'i wa raka'ataini ba'da al-fajr. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, yang ini special sikit, tambah 2 rakaat je daripada 20, daripada 10 tadi jadi 12. Dapat apa? Siapa yang sentiasa yang ini berterusan mengerjakan solat sunat 12 rakaat, maka Allah akan membina baginya satu rumah dalam syurga. Salih ala sayyidina Muhammad. Buat apa? Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 salih ala sayyidina Muhammad, rakaatin qabla dhuhri, 4 rakaat sebelum zuhur. Kemudian salih ala sayyidina Muhammad, wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'dal maghrib, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isyak, dan 2 rakaat sebelum subuh. Beza dengan yang tadi apa dia? Beza dengan yang tadi ada 2 rakaat tambahan sebelum daripada zuhur. Tapi payah nak buat sebelum zuhur ni, payah tuan-tuan. Sungguh, tuan-tuan yang lain boleh jaga. Ba'diyah, insyaAllah kita boleh jaga. Betul tak? Qabliyah sangat susah. Pasal apa? Walaupun kaki masjid, tapi azan baru pi. Tu pun kira, ahli syurga lah tu. Dia berasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay, kalut memang lah. Masuk waktu dah. Tu kira ahli syurga lah tu. Dia berasa. Tapi ada orang yang sebelum tuan-tuan sekalian azan dah pergi dah,
Sebab tu tuan-tuan, orang yang paling tuan-tuan kena cemburu dalam dunia atau siapa? Tok Bilal. Tahu Tok Bilal? Asal masuk waktu je azan, asal masuk waktu je, tak masuk waktu lagi pun azan dah kadang-kadang. Allah. Tuan-tuan, saya selalu sebut, tuan-tuan nak rasa ahli dunia ke ahli syurga? Ahli dunia ke ahli akhirat? Tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan ni ahli dunia ke ahli akhirat? Tengok cemburu tang mana? Cemburu apa? Dia punya keyword dia cemburu. Orang tukar kereta baru cemburu. Orang tambah dapur cemburu, tak tambah dapur. Buat extension dapur, orang utara cakap betul lah, tambah dapur. Bukan tambah orang dapur. Tambah dapur. Orang dapat beri pun dia cemburu. Aduh, sebenarnya orang naik pangkat dia cemburu, orang dapat gaji cemburu, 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 cemburu. Dalam bab dunia cemburu sangat. Tapi orang baca Quran awal dia tak cemburu. Dia pergi masjid, ada orang dah pergi masjid dah, dia tak cemburu. Orang boleh bangun tahajud, dia tak boleh bangun, dia tak cemburu. Orang boleh buat ibadat, dia tak cemburu. Dalam bab urusan dunia dia cemburu, urusan akhirat dia tak pernah cemburu. Menunjukkan bahawa dia masih berkehendakkan kepada dunia berbanding dengan akhirat. Tok Bilal, bila dia azan, dia selalu tak miss yang qabliyah. Nabi ajak dekat kita, saudara-saudara tuan-tuan, ada satu hadis, man hafzah, siapa yang menjaga empat rakaat sebelum zuhur, wa arba' ba'daha, dan empat rakaat selepas zuhur, maka haram Allah Ta'ala ala nar, maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada neraka. Tubuh tak boleh masuk neraka. Cok haram, nama entitled, dah entitled untuk masuk neraka sebab dosa dok buat, tapi tak boleh masuk sebab nama telah dicok orang ni, diharamkan masuk neraka. Kalau tak boleh masuk neraka, masuk apa? Syurga lah. Macam mana cara tak mau boleh masuk neraka tu? Buat empat rakaat sebelum zuhur, empat rakaat selepas zuhur. Agak senang tak? Susah, percayalah tuan. Nak buat empat sebelum, empat selepas, susah. Dia kira empat, lapan, dua belas, macam terawih dah ustaz. Aduh, subhanallah, macam terawih dah ustaz. Ya Allah, tuan-tuan, kalau sebut tentang empat rakaat sunat, afdal dibuat dua-dua. Kalau sebut empat, tuan-tuan tak payah tanya dah. Sebab ni soalan common. Nak buat empat straight kan, nak buat pecah-pecah ustaz, buat dua-dua. Berdalilkan kepada Nabi SAW, bila bangun qiyamul lail, kata Aisyah, Nabi buat masna-masna, dua-dua-dua-dua-dua. Faham? Okey. Baik, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kemudian tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, selepas kita buat solat sunat fajar, kita pi pula sembahyang subuh berjamaah. Nabi SAW sebut, salli ala sayyidina Muhammad, man solat solatan isya'i wa subahi fi jama'atin fahuwa kafiyya, salli ala sayyidina Muhammad, fahuwa kaqiyamil laylatin. Siapa yang solat isyak dan subuh berjemaah, maka dia umpama solat sepanjang malam. Hadis riwayat Imam Ahmad. Semayang subuh jemaah, semayang isyak jemaah, malam tu nilai pahala dia macam dia bangun qiyamul lail seluruh malam. Faham? Siapa semalam, siapa semalam dia pergi semayang isyak jemaah, kemudian pagi tadi dia sembahyang subuh jemaah, dalam ramai-ramai ni ada tak? Ada? Semua. Alhamdulillah. Hebat betul lah. Terima kasih. Nanti di depan Allah, waktu dia berdiri di padang mahsyar, yang pagi, yang pahala untuk semalam dan hari ini, dia akan tengok nanti. Ya Allah, itu pahala apa tu? Daripada maghrib sampai subuh semayang tak berhenti-berhenti. Tu pahala apa tu? Daripada maghrib sampai subuh semayang tak berhenti. Saya tak pernah terfikir saya semayang non-stop macam tu.
Saya tak pernah, saya tak ingat saya pernah sembahyang daripada maghrib sampai subuh non stop. Itu pahala apa tu? Itulah pahala hari itu sembahyang Isyak jemaah, yang subuh jemaah. Itu pahala dia. Ya Allah, kalau saya tahu, saya tak akan tinggal dah sembahyang Isyak dan subuh jemaah setiap hari. Faham? Selamat malam. Nabi SAW sebut lagi, man solal isya'a fi jama'atin fahuwa ka qiyami nisfil laylatin wa man solal subha fi jama'atin fahuwa ka qiyami laylatin. Siapa yang solat isya' berjama'ah, maka dia umpama mendirikan solat separuh malam, dan barang siapa yang solat subuh berjemaah, maka dia umpama solat sepanjang malam. Ni tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan sangat sibuk. Saya tahu tuan-tuan sangat sibuk. Mana? Dalam sibuk-sibuk ni tuan-tuan, tuan-tuan tolong jangan tinggal sembahyang jemaah. Tuan-tuan sembahyang zuhur, boleh tak sembahyang jemaah? Boleh tak muslimat boleh tak? Boleh? Boleh. Tak seribu daya. Tak nak? Apakan daya? Hamayang subuh lah. Hamayang subuh pula. Hamayang subuh lagi. Tak lagi. Okay? Tak pergi semayang. Jom pergi semayang kali. Dapat dua orang pun. Jemaah dah. Jemaah dah tu. Dah 27 kali ganda. Salih Al-Syaikh Muhammad. Tapi kalau tak mampu nak jaga semua semayang, tak mampu pasal dengan sibuk dia, dengan duk travel dia, dengan apa-apa semua, tak sempat. Paling tidak muslimat, tuan-tuan dengar elok. Paling tidak jaga tiga waktu sembahyang. Tiga waktu ni. Muslimat, afdal main di rumah. Tetap afdal main di rumah. Tapi kalau ada suami yang nak pergi main subuh di masjid, yang boleh pergi ikut dia, boleh tak ikut? Boleh. Tapi tetap afdal main di rumah. Salih Al-Syaikh Muhammad. Semayang dengan anak boleh. Paling tidak jaga tiga waktu ni. Yang pertama isyak. Isyak sebut dah tadi, kelebihan main isyak jemaah kan. Yang kedua subuh. Dah sebut dah tadi kelebihan subuh jemaah kan. Yang ketiga siapa tahu? Asar. Asar. Pasal apa special sangat asar ni? Susah nak buat. Asar masuk dah habis waktu kerja, kelang kabut nak balik lah. Tuan-tuan, mula hari ni tolong jangan tinggal sembahyang isyak, sembahyang asar ni mah. Tak pasal apa? Ni kita baca hadis kat bawah ni. Nabi SAW kata apa? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yata'aqabuna fikum malaikatu bilaili wa malaikatu bin nahar wa istama'una fi salatil asr wa salatil fajr summa ya'ruju al-laila summa ya'ruju allazina batu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kaifa taraktum ibadi fayaquluna tarkunahum wa hum salli ala sayyidina Muhammad yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna. Abu Hurairah cerita bahawa Nabi SAW bersabda, para malaikat malam dan malaikat siang silih berganti mendatangi kamu, dan mereka berkumpul pada waktu solat fajar, yakni waktu subuh dan solat asar. Kemudian malaikat yang bermalam di kalangan kamu naik, lalu Allah Ta'ala bertanya kepada mereka, dan Allah lebih mengetahui keadaan mereka itu dalam keadaan bagaimana kamu tinggalkan hamba-hambaku. Para malaikat menjawab, kami tinggalkan mereka dalam keadaan mereka sedang mendirikan solat. Begitu juga saat kami mendatangi mereka, mereka sedang mendirikan solat. Rupa-rupanya malaikat hantar report. Malaikat ni tuan-tuan, dia ada dua shift. Shift siang, shift malam, 12 jam. Lah ni kilang-kilang semua pakai 12 jam tuan-tuan, itu merujuk kepada amalan para malaikat. Dulu kilang 3 shift kan, lah kilang 2 shift 12 jam. Oh subhanallah kan. Malaikat sebelah siang dia akan turun
pada waktu subuh dan akan naik pada waktu asar. Malaikat sebelah malam akan turun pada waktu asar dan akan naik bertemu Allah pada waktu subuh. Shift, waktu tukar shift ni semua berhimpun tempat pasukan. Yang kawan nak masuk, dia nak pasukan masuk. Yang kawan nak keluar, nak pasukan keluar. Mereka berhimpun tu waktu mana? Berhimpun pada waktu subuh dan berhimpun pada waktu asar. Lalu yang kerja sebelah siang ni, mereka akan naik bertemu dengan Allah. Dan waktu berjumpa Allah, Allah akan tanya dekat mereka, wahai malaikat, kamu naik tadi, hamba aku sedang buat apa? Ni Allah tanya dalam keadaan Allah Maha mengetahui. Jangan kita duk kata apa, takkan Allah tak tahu kot. Dan dia tanya dalam keadaan Maha mengetahui. Habis tu pasal apa ada hadis ni? Sebab nak cerita benda tu kat kita. Faham tak ni? Malaikat, kamu tadi nampak hamba aku duk buat apa? Ya Allah, waktu kami naik tadi depa sedang sembahyang, waktu kami turun tadi pun depa sedang sembahyang. Rupanya malaikat duk report dekat Allah apa kita duk buat. Sebab tu dua waktu ni tolong jaga subuh dengan asar. Nah, sedia nasi mama. Baik. Habis. Yang ketiga, amalan yang kita boleh buat pada setiap hari, dan tuan-tuan tolong jangan tinggal yang ni. Yang ni mudah nak buat. Baca Sayyidul Istighfar. Dalam bahasa Melayu, penghulu segala istighfar. Siapa hafal angkat tangan? Siapa tak hafal angkat tangan? Apa dua-dua tak angkat? Yang tak hafal pergi hafal kan? Pergi hafal cepat-cepat sikit. Tuan-tuan boleh search dengan Sheikh Googly. Sheikh Al-Googly. Ha, yang tu boleh lah nak search. Tapi jangan duk ambil fatwa daripada Sheikh Google. Ha, nak tu serabut tu. Ambil tuan-tuan cari Sayyidul Istighfar ataupun tak payah Sheikh Google lah. Ni buku duk ada. Ni buku duk ada. Dah tulis dekat situ. Ha, mari kita baca sama-sama. Tengok kat bawah tu. Nah, kita baca sama-sama. Nah. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nak baca berapa kali? Sekali pagi, sekali petang. Pasal apa? Pasal nak mati tak tahu bila. Silap-silap balik sehari mati. Tak tahu. Siapa boleh bagi angkat tangan? Dia boleh balik bertemu dengan keluarga dia sehari. Tidak ni? Tak nak. Siapa boleh bagi jaminan dia boleh hidup seminit lepas daripada waktu ni? Silap-silap tengah lena dengan kuliah ni, jaga-jaga marah buka mak jaga lena. Aduh Allah. Kuliah Baba Ismail si panjang, Baba Ismail Fatani, dia tengah kuliah dan ada seorang tanya soalan tepi, duduk tepi. Baba nak tahu tentang takutkan Allah. Bapa pun ceritalah, takutkan Allah gini, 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 gini. Tengah-tengah duk jawab soalan tu, mati orang tu. Tuan-tuan, kelang kabut, meninggal. Tengah tanya soalan pun meninggal tuan-tuan. Tuan-tuan, jangan tanya soalan lagi. Baiklah, salih Azim Muhammad. Tuan-tuan, pasal apa? Pasal persediaan untuk mati. In case mati hari tersebut. Sebab sabda Nabi SAW, hadis daripada Syaddad bin Aus daripada Rasulullah SAW, Nabi SAW kata apa? Man qalaha minan nahari muqinan biha famata salli ala sayyidina min yaumihi qabla an yumshi fa huwa min ahli jannah wa man qalaha minal laili wa min muqinun biha famata
qabla an yusbiha fahuwa min ahlil jannah. Allahu Rabbi. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Siapa yang baca pada waktu siang dengan yakin lalu meninggal siangnya juga sebelum malam, maka dia ahli syurga. Dan siapa yang membacanya pada malam hari dengan yakin dan meninggal malamnya juga sebelum pagi, maka dia adalah ahli syurga. Ni siapa janji ni? Nabi janji. Siapa baca Sayyidul Istighfar pagi tadi? Kalau mati hari ni sampai bila ni? Sampai maghrib. Celah-celah ni dia meninggal, maka dia adalah di kalangan ahli syurga. Siapa janji ni? Rasulullah janji. Kalau Rasulullah janji betul lah, confirm betul. Pasal apa confident sangat? Pasal Nabi tak akan bercakap melainkan wahyu daripada Allah, dan Allah tak pernah mungkin janji dia. Sadiqlah si Muhammad. Siapa baca waktu maghrib ataupun waktu petang selepas asar, sallallahu alaihi Muhammad, dan dia mati pada sebelah malam tersebut sampai bila ni? Sampai naik subuh. Maka dia di kalangan ahli syurga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, jadi amalan dua waktu. Satu waktu subuh, satu lagi selepas asar. Baca Sayyidul Istighfar. Sebab tu saya cadang tuan-tuan untuk beberapa ketika tuan-tuan bawa aje kitab ni pergi mana-mana pun. Pasal nak tengok lepas subuh nak buat apa. Yang saya kata tu memang kalau tuan-tuan tengok lepas mayang asar punya jadual, dia ada tulis baca Sayyidul Istighfar. Jadi kita tak miss lah. Tengok, oh baca ni, lepas tu baca ni, lepas tu baca tu, lepas tu baca tu. Faham tak? Saya mudah-mudahan jadi manfaat. Habis kemudian salih ala Sayyid Muhammad yang ke berapa? Tiga. Salih ala Sayyid Muhammad yang keempat lah. Yang keempat apa dia? Membaca wirid Al-Qushashiyah. Qushashiyah ni wirid yang kita duk baca selepas semayang tu. Tapi satu benda yang jangan tinggal, dan kadang-kadang buat tak kena gaya. Apa dia? 10 kali baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ni saya nak tanya, buat tak pagi tadi? Buat tak muslimat? Buat. Tuan-tuan buatlah. Buat. Saya tengok ramai orang buat, tapi ramai buat tak kena cara. Dia ada syarat. Sedia so, macam. Tuan-tuan, la ilaha illallah syarikalah ni banyak pahala dia. Ada supermarket kat sini, dekat-dekat supermarket ni apa dia? Angsana Mall. Sebelah ni eh. Betul ya. Pagi dah duduk pergi. Tuan-tuan tahu nak dapat pahala banyak pergi supermarket. Ikan dapat, sayur dapat, baju dapat, pahala pun dapat. Bukan sikit pahala, juta. Nabi kata apa? Man dakhala suq, siapa masuk pasar. Pasar, kira ada orang berniaga banyak-banyak, kira pasar lah tu. Siapa masuk pasar, kemudian dia baca apa? Thumma qala, kemudian dia kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Eh, sama macam tadi ya. Sama. Cuma tambah sikit je. Bi yadihil khair, bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca apa kali? Sekali ya. Tak dapat apa? Kataballahu lahu alfa alfi hasanatan, akan ditulis baginya sejuta pahala. Huyo. Sejuta. Wa manhu bi alfa alfi sayiatan, akan dipadam daripadanya sejuta dosa. Sejuta ustaz, sejuta. Ya Allah, banyaknya. Saya duk kira-kira dosa saya pun tak sampai juta, dalam 1000 lebih sikit-sikit betul. Aduh. Tuan-tuan, wa rafa'a bi alfa alfi darajatan, akan diangkat baginya sejuta darjat. Wa banallahu lahu baitan fil jannah, dan Allah akan bina baginya satu rumah dalam syurga. Ya Allah. Rumah dalam syurga pun dapat, sayung pun dapat.
Cerita dia kalau reti. Ni. Lepas subuh, tolong jangan tinggal 10 kali la ilaha illallah dan syarikalah tu. Pasal apa? Tengok Nabi SAW kata apa. Sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni amalan ni saya ambil pada guru saya. Yang sampai sanadnya kepada Rasulullah SAW melalui Sayyidina Abi Dzar radhiyallahu an, dan saya nak ijazahkan amalan ni kepada tuan-tuan. Tuan-tuan jangan tinggal setiap hari. Nah, tuan-tuan kata qabilna, kata qabilna. Qabilna ni kami terimalah. Ya, terima kena buatlah. Nah. Apa dia amalan dia? Amalan tadilah 10 kali la ilallah tu selepas daripada sembahyang subuh dan selepas daripada sembahyang maghrib. Nabi kata apa? Man qala fi duburi salatil fajr wa huwa salli ala sayyidina wa huwa thanin rijal rijlaihi. Ini satu hal. Qabla an yatakallama la ila Allah wa la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir asyara marratin kutiba lahu asyru hasanatin wa musalli ala sayyidina Muhammad wa muhiyat anhu asyru sayyi'atin wa rufi'a lahu 20 darajatin wa kana yawmahu dhalika kulluhu fi hijzin min kulli makruhin sali ala sinamat wa husira min asyaitan walam yantaghi li zambin an yudrikahu fi dhalikal yawmi illa syirku billah. Barang siapa yang baca 10 kali selepas solat subuh dengan dua keadaan ni, yang ni saya kata selalu duduk silap tu, kaki masih duduk dalam keadaan tahiyat akhir, kaki duduk lipatnya tahiyat akhir, jangan bergerak lagi sampai habis, faham tak ni? Tapi panjang sangat ustaz, tu imam tu panjang sangat, la ilaha membantu siap. Duha baru habis ustaz. Ya Allah. Lama sangat duk berlipat kaki. Tuan-tuan berderas dulu siap-siap. 10 kali tu habis siap seorang-seorang. Bukan syarat ikut imam. Kalau imam baca 3, tuan-tuan nak baca berapa? 10 lah. Salih ala siman. Baca 10 sebab lepas mayang tak syarat ikut imam dah. Salli ala Muhammad. Kaki masih duduk macam tayar akhir. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad, tak bercakap apa-apa lagi sebelum daripada dia masuk, tak bersembang-sembang. Amalan yang lain tuan-tuan boleh buat, tapi syarat kaki tu tak ada. Baca ayat kursi lepas mayang. Begitu man qara'a ayatal kursi dubura kulli salati maktubatin lam yamna'u min dakhal jannah ila yamut. Siapa baca ayat kursi selepas pada sembahyang fardu dia, tidak akan ada apa-apa yang akan menghalang dia daripada masuk syurga melainkan kerana dia belum mati. Tak ada benda yang akan tahan dia daripada masuk syurga, orang yang baca ayat kursi selepas pada sembahyang fardu. Tapi syarat duduklah. Dah. Masuk dia, kalau tuan-tuan kelangkabut nak pergi kerja ni, masuk subuh pun dah lambat kita nak kelangkabut nak pergi ofis ni, tuan-tuan duduk dulu 10 tu bagi selesai. Lepas daripada tu sambil duduk berjalan baca Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum la ta'udhu sinatun wala nawm, sambil duduk berjalan pergi kat kereta, boleh tak? Boleh. Tak ada alasan kita nak tinggal amalan. Faham tak ni? Nabi suruh baca 33 kali subhanallah, 33 kali alhamdulillah, 33 Allahu akbar. Tu Nabi suruh baca tu. Atas kereta boleh baca lah. Boleh. Tapi kita ni bila tak duduk sila tu kira tak baca dah. Itulah kita. Betul tak ni? Macam tak apa nak mengaku je. Sungguhlah tu mempanggil kita. Maksud dia apa? Nak buat amal tapi tak reti. Okeylah subhanallah. Faham lah? Baik, kaki masih duduk macam tayar akhir dan tak bercakap apa-apa sebelum dia akan dapat apa? Allah kata Nabi SAW, yang pertama dia akan dapat 10 pahala kebajikan.
Yang kedua, dia akan dipadamkan 10 dosa kejahatan. Lagi, diangkat baginya 10 darjat. Kemudian pada hari tersebut dia terjaga daripada perkara yang dibenci. Dia tak mau hari itu, tak mau aksiden, tak mau kemalangan, tak mau musibah, tak mau kecurian, tak mau sakit, tak mau apa. Allah akan pelihara daripada perkara yang dia benci. Faham? Kemudian Allah akan jauhkan dia daripada gangguan syaitan, dan tidak ada satu dosa pun yang akan membinasakannya pada hari tersebut kecuali dosa mencirikan kepada Allah Subhanahu Taala. Habis. Dan yang terakhir pada hari ini, banyak lagi tu, tuan-tuan boleh rujuk sendirilah. Yang ni takkan nak berhenti tahun ni. Apa dia? Bukan dua yang terakhir. Apa dia? Tuan-tuan, Nabi SAW kata apa? Subhanallah. Tolong jangan tinggal yang ni, tuan-tuan. Apa dia? Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali? 7 kali. Nabi SAW sebut, "Ummi ala sayyidina Muhammad, idza salaita subhi ila salaita subha, faqul qabla an tukallima ahadan minan nasi, Allahumma ajini minan nar sab'a marratin fa innaka in mitta min yawmi kadhalika kataballahu azza wa jalla laka jiwaran minan nar Allah wa idza sallaita al-maghrib faqul qabla an tukallima ahadan minan nas Allahumma inni as'aluka al-jannah Allahumma ajini minan nar sab'a marratin fa innaka in mitta min laylatika tilka kataballahu azza wa jalla jiwaran minan nar. Apabila kamu selesai menunaikan solat subuh, maka bacalah sebelum kamu berkata-kata Allahumma ajini minan nar 7 kali. Sekiranya kamu meninggal pada hari itu, Allah menulis baginya perlindungan daripada api neraka. Dan apabila kamu selesai menunaikan solat maghrib, maka bacalah sebelum kamu berkata Allahumma inni as'alukal jannah Allahumma ajinni minan nar 7 kali. Sekiranya kamu meninggal dunia pada malam itu, Allah menulis bagimu perlindungan daripada api neraka. Hadis riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i. Yang ni syarat kaki lipat dah. Syarat kaki macam tayak akhir dah. Dah. Kalut sangat, jaga tang 10 tu kaki masih lipat tayak akhir. Lepas tu Allahumma ajini minan, Allahumma ajini minan, Allahumma ajini minan, Allahumma ajini minan, sampai rumah dah. Kelang kabut nombor semua. Kemudian sampai duduk tukar baju tu, subhanallah, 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 baca 33 kali sampai duduk siap baju. Maksudnya masalah yang ada semangat. Boleh amalan yang buat lain, asal dibuat selepas daripada semayang subuh, selepas daripada semayang maghrib. Waktu maya maghrib dan subuh 7 kali. Dan yang terakhir, apa dia tuan-tuan? Yang ni tuan-tuan tolong jangan tinggal. Tolong jangan tinggal. Dan saya cadang tuan-tuan selitkan di dalam amalan tuan-tuan sebelum kita berdoa, selepas daripada kita semayang fardu subuh dan semayang fardu maghrib. Apa dia? Selawat 10 kali. Selawat 10 kali. Pasal apa 10 kali ustaz? Kan Nabi SAW suruh banyak sebanyak-banyak solat, selawat, man sallaa alayya salatan salat sallallahu alaihi biha asyara. Siapa yang buat selawat padaku sekali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Lagi banyak selawat dapat 10, lagi banyak Allah selawat kepada dia. Tuan-tuan, pasal apa 10 kali? Sebab Nabi SAW kata apa? Man sallaa alayya hina yusbi asyara wahina yumsi asharan adrakatu syafaati yaumal qiyamah. Siapa yang selawat kepadaku ketika paginya 10 kali dan ketika petangnya 10 kali, maka dia akan mendapat syafaatku pada hari kiamat. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. 10 kali pagi, 10 kali petang, dapat syafaat Rasulullah. Di padang mahsyar kita sangat-sangat mengharapkan syafaat Nabi SAW. Siapa dapat syafaat Nabi, selesai segala masalah di padang mahsyar. Jadi tuan-tuan, cara untuk dapat syafaat Rasulullah SAW ialah berselawat 10 kali pagi dan 10 kali petang. Ni sebahagian daripada petikan amalan-amalan yang boleh kita buat pada waktu pagi. Banyak tuan-tuan? Banyak. Maksud dia, banyak yang kita tak buat lagi dan banyak yang kita tak tahu pun. Tuan-tuan tahu tak ni? Nak tidur saja ada 20 amalan. Nak tidur ya? Jam dia kata. Jenis payah tidur tu, ya Allah. Jenis ada orang jenis susah tidur. Payah lena. Tapi cuba baca Quran sikit lah. Bis. Lena.
perangai tu. Jadi subhanallah dan solat Jumaat, cubalah susun. Kalau tak lekat semua pun jangan tinggal semua. Yang saya susun ni pun yang mudah-mudah aja, yang mudah-mudah. Sebab nak bagi orang nak buat, kita nak kena buat. Mana? Buah berat-berat tuan-tuan, sehari saya pun tak mampu buat, suruh orang buat tak patut sangat. Jadi insyaAllah mudah-mudahan jadi manfaat. Tuan-tuan, cukup sekat tu. Saya minta ampun, minta maaf lah salah dan silap ambil masa tuan-tuan. Saya ucap terima kasih kepada tuan-tuan yang memberikan perhatian. Tak ada siapa yang lena, subhanallah. Kecuali tersengguk-sengguk, mengangguk faham. Saya faham. So tuan-tuan, kat belakang sana, nanti tuan-tuan ambil kitab ni, harga dia RM12. Ada juga tuan-tuan, kitab ni juga, kitab ni Ustaz Muhadir tulis. Ustaz Muhadir, yang ni kitab ni saya buat. Yang ni kitab ni Ustaz Muhadir tulis. Kitab ni kita amalan selepas sembahyang. Jadi bolehlah combine dengan kitab ni. Harga kitab ni RM10. Kemudian ada juga kitab Ustaz Ahmad Dusuki, apa semua dijual oleh Abang Fairuz. Dan di belakang sana juga kita buat jualan wakaf untuk Komplek Islam. Komplek Islam kita ni pondok moden. Budak-budak mengaji sampai orang tua-tua. Pengajian daripada subuh sampai maghrib setiap hari, banyak dah. Jadi dan pengajian tahfiz kita percuma. Budak-budak mengaji free. Jadi kami sangat-sangat memerlukan kepada dana pengurusan dan pembangunan Komplek Islam Darul Faizin. Kalau tuan-tuan berhajat untuk bagi wakaf, kita buat jualan wakaf satu lot RM50. Kalau tuan-tuan tak bagi RM50, 100 pun kami terima juga. 1000 lagi lah kami terima. Itu pula tuan-tuan nak bagi berapa, insyaAllah ada. Kita buat jualan dekat situ. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Saya minta ampun, minta maaf. Saya ucap terima kasih atas jemputan. Mudah-mudahan jadi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibarakas salihin wa hdina siratal mustaqim. Allahumma arna haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa nabatila batila warzuqna shinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.